bertemu lagi bersama dengan saya untuk uh, satu lagi segmen setiap Isnin uh, kalau tadi kita dah bersama dengan segmen nilai Citaku dan sekarang ini kita akan bersama dengan segmen analisa pasaran bersama dengan cikgu Ahmad Faizuddin Dana Alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar dan cikgu pun telah pun berada di tempatnya untuk memberikan anda sedikit perkongsian ilmu tentang pasaran minggu ini Okey. Jadi uh, tanpa buang masa saya terus ke bersama dengan cikgu dan kita tengok apa yang menarik yang akan cikgu kongsikan dengan kita pada malam ini. Silakan cikgu. Okay. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sihat ya eh? Alhamdulillah. Okey. So kita kembali lagi ke minggu ke-13 eh. Ya, yeah, 13. Ha, 13 alhamdulillah. Uh, apa yang menarik minat saya ada input yang saya bagi 3 minggu lepas dah nampak hasilnya pada minggu ni. 3 uh, atau 2 minggu lepas. Okey. Ah uh, kita bercerita tentang ECB polisi. ECB pol uh, polisi, baik. ECB right. polisi yang mana start bulan 10 ni ah uh, pengurangan pembelian bond. Oh, wow, so, dikurangkan daripada bilion 30 bilion. menjadi 15 bilion bond sebulan okay. sehingga bulan Disember. So minggu lepas kita berada di hujung September. Hari ini adalah 1 Oktober. So kesan tu muncul pada minggu lepas Euro jatuh sehingga hari ni Euro jatuh ya, sampai ke hari, hari ni, Okey. Okay. So Menarik. of course lah kita akan review Technical dan fundamental Okey. sekali uh, First kali saya akan kenalkan diri saya lah Tadi tu sebagai muka dimah okay. Nama uh -huh. saya Faiz uh, Ini nombor telegram Saya ada telegram group Ada uh, bayaran sikit lah sebab kita berbincang tapi sekali saja dan boleh join dan saya sebenarnya ada juga buat kelas dekat rumah saya kawasan rumah saya lah kat kedai-kedai makan lepas join group anytime bila, bila masa boleh datang saya memang mengalu-alukan setiap hari pun boleh datang kita bukan ber, saya bukan mengajar saya ber, kita berdiskusi benda ni bukan mengajar sebenarnya kita bincang. berdiskusi berbincang sebab kita memerlu, perlukan teamwork untuk melihat pasaran secara keseluruhan angle okay. Okay, uh, forex adalah berisiko, so hati-hati sila tapis. Macam biasa, uh, benda yang biasa saya buat, saya akan review pasaran minggu lalu, saya review fundamental semasa, kita akan ada SOP, analysis, fundamental, sentiment, technical. Tiga benda yang saya cuba lihat lah. Okay, sebabkan sebenarnya ram, ada beberapa orang juga lah minggu ni masuk grup saya dan soalan pertama yang ditanya ialah yang masuk ni saya tahu, saya kenal background dia di Facebook memang dia kenapa perlu masuk grup saya kan sedangkan teknikalnya baik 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 okay. teknikal dia pun ada grup sendiri tapi dia nak tahu fundamental macam mana oh, okay. apa yang kita perlu tahu pasal fundamental so permulaan episod minggu ni saya nak bercerita tentang fundamental lah daripada pandangan saya sebab saya banyak membaca so pada saya ini adalah salah satu angle fundamental yang perlu kita lihat Okay, ini saya cuba buat, saya cuba buat lakaran Aa, kalau tengok ni lakaran lah <laughs> Huh? tapi saya akan Nampak? tak apa-apa tak apa. saya akan buat dalam bentuk <laughs> ni ini lakaran yang saya nak share kepada semua Sekejap je aku buat eh ha, <laughs> dah ada dalam kepala sebenarnya Oh ya. dah ada dalam kepala eh ya, ya. Baiklah kita hmm. keluarkan je okey So soalan pertama macam mana dengan fundamental ni fundamental ni apa sebenarnya mm -hmm. Okey kebanyakan Tuk. orang melihat fundamental ni sebagai kalender kalender forex dia kita cuba buka eh Okay, ini forex economy calendar yes memang betul uh, ini adalah sebahagian daripada uh, fundamental sebab asas kepada ekonomi ni bergantung kepada setiap data yang keluar pada setiap hari setiap minggu dan uh, macam minggu ni saya melihat esok ada kemungkinan beberapa peluang yang penting uh, apabila kita mempunyai RBA meeting pada hari esok Regional Bank of Australia pada pagi esok. So, uh, kita kembali kepada soalan asas fundamental. Apa yang kita boleh pelajari tentang fundamental? Okey, fundamental ni saya pecahkan kepada dua. Okay, saya nak masukkan textbook. Okey. Uh, fundamental ni adalah kita boleh katakan sebagai government atau government ataupun reserve bank okay, saya cuba buat Oh, the spot yang cikgu buat dekat live ni. Aha, senang. Kita boleh sebab kalau terus bagi yang terbaik tu. Kalau terus bagi yang dah siap mungkin orang tak nampak proses tu. So ha, saya betul. buat yang yang tak ada spec sama-sama kita buat. Okay. Aha, senang okey. Kita saya bahagikan kepada dua eh sesuatu yang boleh dikawal, sesuatu yang tidak boleh dikawal. Apa yang saya maksudkan sesuatu yang boleh dikawal ialah siapa yang kawal? Ha, saya, saya, saya explain kat bawah ni yang mengawal fundamental ni ada dua pihak satunya reserve bank dan of course government tu sendiri sesuatu yang tidak boleh dikawal, a uh, maknanya government dan reserve bank pun tak boleh kawal. Sesuatu yang tiba-tiba berlaku dan yang dan dia berlaku memberi kesan kepada market. So kita ada dua jenis fundamental. Okey, apa yang boleh dikawal dan apa yang disebabkan benda tu boleh dikawal dan kita boleh membuat jangkaan. Apa yang boleh dikawal? First sekali, paling penting adalah monetary policy ini sesuatu yang memang government dan reserve bank mengawal. Mereka sentiasa membuat polisi-polisi yang akan menguntungkan ekonomi negara tersebut. Okey, uh, dan apa yang tidak boleh dikawal? Economic data. Saya akan explain satu-satu, jangan risau. Kita buat Sedikit Biar nampak shape sikit Takpe kita habiskan sikit masa Dengan fundamental ni Sebab pada saya ni penting sebab Soalan yang sama je dapat So kita senang Ada rakaman Saya bagi tunjuk lah Tengok video ni Tak perlu saya ulang banyak kali Kalau tidak saya pelan nak ulang Kan Haa banyak juga Kita Sebab kadang-kadang orang Mungkin dia ingat Uh, fundamental ni macam technical ada ada for, ada formula okey kalau macam ni dia naik tak fundamental ni satu benda yang kefahaman dia sesuatu yang perlu dibaca perlu difahami kenapa benda tu dibuat kenapa pun monetary policy tu dijalankan okey monetary policy ni kadang-kadang ada certain keadaan memang government tu sengaja melemahkan mata wang tu sengaja melemahkan mata wang contohnya ialah BOJ ultra loose polisi saya ni bukan uh, nama penuh tapi boleh boleh semak dekat BOJ memang ada pada tahun 2012. pada tahun 2012 BOJ Bank of Japan dia rancang satu polisi ekonomi untuk sengaja melemahkan ekono, melemahkan bukan ekonomi melemahkan mata wang untuk merancakkan ekonomi bunyinya sangat-sangat kontradik -sangat tetapi kenapa pada 2012 ke bawah mata wang yen adalah mahal So, Uh, export export barangan daripada Jepun ke luar negara sedikit bukan sedikit lah ber, tidak serancak yang seperti rancangan sebabkan yen mahal so dunia beralih kepada barangan-barangan daripada Jepun Hongkong, uh, Taiwan yang lebih murah lah Memang sifat kita membeli barang yang murah Takkan beli benda yang mahal Kalau ada option So ini adalah Monetary policy Satu yang kita tahu Oh ok Yen tengah sengaja eh, Biok je sengaja lemahkan yen ni So tak boleh kita beli yen sekarang Kita perlu beli currency lain Kita kena sell yen Ok Ada juga Yang merancang Untuk menguatkan dia tahu satu dunia okey ini monetary policy ni dirancang untuk menguatkan ekonomi sekaligus menaikkan value mata wang sebagai contoh sebagai okay, contoh adalah bank uh, European Central Bank ECB uh, tak silap saya 2012 juga kalau saya silap mungkin around tu lah saya kena tengok-tengok balik dia merancang satu kita tengah, pernah bincang 2 3 minggu lepas tentang ECB ni. Uh, bond purchase program. Dirancang bukan 2012 saya rasa 2015. Tak silap saya. Dirancang untuk merancakkan ekonomi sekaligus menaikkan value mata wang ok ini ECB ok kita fokus dulu benda yang boleh dikawal so apa yang boleh dikawal adalah monetary policy daripada monetary policy ni mereka memang merancang untuk mengambil sesuatu tindakan untuk melemahkan atau pun menguatkan. Kita dah nampak kat situ. So setiap keputusan kita untuk membuat dagangan perlu melihat pada monetary policy. Bila dia bermula dan bila dia akan berakhir. Okey, untuk ECB kita sudah, saya sudah mention 2-3 minggu lepas, Oktober pada 2018 bond purchase ni dikurangkan. dah bermula dan kesan dia kepada nilai euro pada minggu lepas ada sedikit jatuhan sebenarnya euro semua mata wang euro jatuh semua pair euro jatuh secara am lah ok uh, sesuatu yang tidak boleh dikawal kita pergi pula kepada sesuatu yang tidak boleh dikawal economic data sebagai contoh saya bagi contoh terus supaya nampak jelas factory output saya bagi contoh dan apa yang berlaku kenapa tak dia tak boleh dikawal factory output sebagai contoh banyaklah kita factory output retail sale dan sebagai CPI semua lah okey kenapa saya kata-kata tidak boleh kawal pada uh, Q1 berlaku heavy snow di UK menyebabkan kesemua data ni jatuh dan memang benda ni tak boleh kawal mana mana orang boleh kawal kalau berlaku heavy snow siapa boleh kawal dah nak berlaku berlaku lah kan siapa yang boleh kawal ha, siapa boleh kawal lah so itu benda yang kita kena tahu uh, secara fundamental ok katakanlah apa yang lagi yang tak boleh dikawal tetapi dia boleh memainkan peranan untuk menguatkan uh, mata wang tu ok saya pergi juga kepada UK masuk Q2 heavy snow issue habis settle uh, economic growth kembali mendapat momentum Sampailah Q4 Dijangkakan Q4 ni GBP akan menguat Ok So Katakanlah eh Kita nak trade Katakanlah siapa Ada orang kata Saya trader fundamental Saya kurang bersetuju Kita bukan trader fundamental Kita trader forex Kita perlu tahu fundamental dan technical tak kisahlah kita trader fundamental ke technical ke at least kalau kita faham fundamental technical kita ambil tahu tentang fundamental, ini adalah fundamental satu yang ekonomi data ekonomi data ni reflect kepada saya tunjuk eh growth ekonomi okay ekonomi data ni dia akan reflect kepada growth ekonomi berdasarkan data-data yang ada ni yang factory output, retail sale, unemployment saya letakkan dalam kelompok sesuatu yang tak boleh dikawal bukan tak boleh dikawal secara sepenuhnya tapi benda yang dia reflect kepada keadaan semasa so macam unemployment di, U, di US sekarang ni pun unemployment dia sedikit menaik disebabkan oleh ada isu kateri, uh, taufan tak silap, tak silap saya taufan nanti saya tengok balik dalam grup saya saya ada mention menyebabkan unemployment dia tu naik sikit satu yang tak boleh dikawal tapi kalau satu yang boleh dikawal Reserve Bank Government macam BOJ ultra loose policy je sejak 2012 sebenarnya dia dah ada Shinzo Abe Perdana Menteri Jepun sudah memberi hint kepada Kuroda untuk ok kita dah cukup lah polisi ni kita kembali menguatkan mata wang sudah ada hint tu sebenarnya Uh, dah ada ha, dah ada report yang dikeluarkan oleh Shinzo Abe bagi hint kepada Kuroda cukup ultra loose policy ni akan ditutup bukan ditutup lah dihentikan tetapi Shinzo Abe kata dia nak habiskan polisi ni sampai tamat penggal dia sebagai governor dah tak lama so sekiranya ultra loose policy ni ditamatkan boleh jadi Yen akan menguat bila kita dah faham macam tu barulah kita pergi ke benda teknikal ok, yen akan kuat macam mana kita tahu yen nak kuat di teknikal barulah kita uh, tengok support and resistance tengok pair yang dilawan ok yang saya nak bagi tahu yang ni eh lagi satu yang saya nak nak sambung sikit lagi ada orang tanya kan apa kesan fundamental apa fungsi fundamental mm -hmm. of course lah yang tadi ni ini adalah yang asas. Ha, siapa yang nak screenshot, screenshotlah. Saya pun nak screenshot tak nak grup saya. Ini yang kita kena tahu. At least kalau nak trade JPY, kita tahu ok JPY dah nak ending dia punya ultra loose policy. So get ready. The end dia policy tu yen akan kuat. ECB nak kurangkan bond purchase. Dah start dah start bulan ni. So ada effect kepada ECB. Saya mak technical. ok Ah ha, okey. Sesuatu so, yang tak boleh dikawal, tetapi kita boleh tahu data dia sebagai growth ekonomi kalau saya nak tunjukkan data uh, group, apa nama dia graf ekonomi UK sebenarnya sampai Q4 dia akan menguat cumanya sesuatu yang saya nak tambah sikit lagi unexpected event, ok sebaik saya ingat ini pun fundamental apa yang kita namakan unexpected event sesuatu yang kalau bahasa Melayu lah sebab ada orang whatsapp saya tak faham bahasa Inggeris sangat. Okey, tak apa. <laughs> kita cubalah. Kita power Malaysia. Ilmu tu perlu juga berlegar dalam bahasa kita. Ya, betul. Uh. Tu yang mustahak. Uh. Unexpected event eh? Kita lu saya uh, sesuatu yang di luar jangkaan. Saya letakkan sebagai contoh Brexit trade war lah ini contoh Brexit dan trade war ni dia bukan hari-hari keluar bukan uh, setiap tahun bukan benda yang regular benda yang tiba-tiba trade -tiba war ni dirancang untuk kepentingan Trump so kita ada benda, ni, benda ni pun kita kena ambil kira jugalah sebagai contoh uh, saya dapat report selepas saya buat uh, bacaan UK Q1 lembab Q2 sampai Q4 dia mencanak naik dia punya growth ekonomi tetapi dia ada sedikit halangan disebabkan oleh Brexit. Kita tunjuk sikit eh. Okey, ini UK ekonomi eh. Pada Q1 jatuh dia punya ekonomi growth, dia punya growth of economy disebabkan heavy snow. Masuk Q2 dia gain momentum Masuk Q3 Rate dinaikkan Dan naik Selepas saja kenaikan rate Nilai GBP semakin naik Dan dijangkakan akan terus menguat sampai Q4 Tetapi ada jangkaan Sebaik sahaja masuk 2019 GBP akan mula mengendur Disebabkan 2019 adalah tarikh akhir Brexit dimuktamadkan So ini adalah growth ekonomi untuk UK 2018 dalam keadaan momentum naik sebenarnya sebab tu saya nak mencari buy GBP tetapi walaupun saya nak buy GBP Brexit isu ni memang kena sentiasa alert lah sebab satu news yang keluar tentang Brexit dia boleh membuat jatuhan 100-200 pip dengan mudah je ok apa fungsi kita pergi terus kepada apa fungsi fundamental Maksud saya fungsi ni kepada kita lah Kepada trader Sebab kadang-kadang High impact news Trader nampak macam Alah tak break pun Biasa je Aha, Ok itu yang kita ramai terperangkap Saya sendiri pun kadang terperangkap Kita nak lukis sikit eh Bukan design Kita insert uh, shape R resistant ok ni resistant ni support ok ok uh, price semasa adalah kita boleh pakai ada pen nak kat sini tak tak masuk saya pen dalam <laughs> dalam apa nama ni word ni kejap ada, ada ada, adil okay. adil adil ada ni ada lagi ada, ni ok katakanlah price bermain lah ni kan ok selagi tiada uh, fundamental yang strong ataupun polisi masih dikekalkan price akan sentiasa bermain macam ni ok sekali saja polisi berubah katakanlah sini lah dia, dia mencuba test mungkin saya silap saya okay, sini kita sudah test kali kedua sekali saja polisi baru dijalankan support akan break inilah peranan fundamental di sini fundamental mengambil kesan apabila dia break support sebenarnya dan fundamental yang strong betul-betul strong ni lah yang akan break support kalau setakat data-data contoh data CPI retail sale dia hanya menyebabkan pergerakan dalam range saja, tetapi dia tak boleh break tak boleh break support atau resistance ini bukan ni secara umum lah eh bukanlah secara kita kena bercakap juga dengan konteks pair mana lah tapi ini secara umumnya macam ni sekiranya nak break support dia memerlukan fundamental yang strong apa fundamental yang mampu break support Salah satunya monetary policy berubah, keduanya inflation, uh, inflation dan interest rate. Sebab tu saya sangat-sangat menekankan news tentang interest rate dan inflation. Okey, inflation ni satu yang sebenarnya setiap reserve bank dia ada target inflation, inflation ni sebenarnya. Okey ni fungsi fundamental lah. Eh. Okay, so kita dah settle lah. Ni kelas senang. Orang nak, nak tanya saya apa itu fundamental, ni lah fundamental. Uh, saya tak nak ulang sebab kita nak tengok kepada teknikal. Ini kesan. Kesan fundamental dia akan membuka ruang kepada pergerakan baru. New support disebabkan sudah masuk fundamental dia akan pergi kepada new support. Okey, settle. Jom kita tengok pair. Saya nak melihat kepada A, ah, UJ eh. Okey, UJ. Saya nak buka balik pada UJ. New chart. pergi pada time frame monthly eh. Okey. UJ benda pertama yang saya nampak di sini, simple. Kita ada satu engulf sell yang strong di sini yang tak break-break lagi. Okey, mampu atau tidak UJ naik ke atas dan break ke atas. Itu soalan. mampu atau tidak break ke atas sebab tu saya kata ini adalah range pergerakan eh. sini adalah uh, ok untuk break benda ni dua arah ni ini yang saya maksudkan ni fundamental yang akan mampu break benda ni kalau fundamental pun tak mampu break memang tak break lah benda ni ok fundamental apa yang sudah keluar sekarang ni minggu lepas kita ada okey pada candle biru ni pada minggu lepas interest rate USD dinaikkan pada candle ni kesannya memang naik disebabkan interest rate USD dinaikkan tapi walaupun dinaikkan interest rate pergerakannya hanya sampai di sini saja. Tak masuk pun dalam zon ni. Zon engulf ni tak masuk pun. Bermaksud walaupun dengan bantuan fundamental UJ tak mampu break ke atas. So, hint pertama yang kita dapat ialah UJ akan U-turn ataupun ini adalah resistance yang strong. Saya ulang sekali lagi eh. Pada minggu lepas, USD menaikkan interest rate. Yes, dia naik. Memang tengok naik sepatang. Tapi, walaupun dia naikkan interest rate, tak lepas ni. Zone resistance ni. Dia hanya main kat sini je. Okay. Strong uh, uh, pergerakan yang betul-betul kuat adalah macam ni tau. Sebatang besar. Ini okay. Walaupun dia naikkan interest rate, dia pada saya kecil je ni. So, kita ada peluang untuk berlakunya u turn turun ke bawah dan kita ambil TP di sini katakanlah ini kasar eh saya tak kata TP di situ secara khusus tapi secara kasar okey saya menjangkakan akan ada u turn di sini sebab tak mampu break ke atas dia akan membuat penurunan okey katakanlah UJ nak turun apa yang diperlukan oleh market untuk menurunkan UJ saya buat soalan sini eh apa yang diperlukan untuk uj turun dia best kalau kita ada student maksud tu kan tanya apa apa yang diperlukan maksud tu kalau uj turun apa yang diperlukan ha Okay Yen <laughs> Fundamental Yen yang kukuh Bob oh boy. boy Boy, boy. <laughs> okay Apa yang diperlukan oleh UJ Ialah Yen kena kuat Fundamental Yen tu kena strong Dia akan turun Itu yang saya tunggu sekarang ni Okay Fundamental Yen perlu strong Barulah dia akan turun kita akan test take profit ni secara technical disebabkan fundamental USD sudah mengambil alih pada uh, mengambil alih atau price in pada minggu lepas tapi tak mampu break resistance ni so kita ada peluang untuk sell di sini dan take profit di sini okey kita back to yang ni yang saya kata tadi memang polisi BOJ ni dia nak lemahkan yen dan benda tu dah berlaku sejak 2012 dan ingat tak saya kata tadi, Shinzo Abe dah bagi hint untuk tamatkan polisi ni. Kita hanya menunggu Shinzo Kuroda, Governor Bank of Japan untuk merealisasikan ending the policy yes, dia selaki akan turun. Itu yang saya tunggu sekarang ni. Okay, cuba kita tengok secara berita. Ok Shinzo Japan aa. Terus ada Action Forex aa. Tapi saya tak suka ambil yang ni Saya suka ambil yang terus Reuters, Reuters uh. Ok Nampak tak dia kata Japan PM Kata BOJ Easy policy ni Shouldn't continue forever Tak patut diteruskan sampai bila-bila Sebab tu Sebab so nampak tak Apa yang saya nak cuba sampaikan Ok So disebabkan hint yang dikeluarkan oleh Abe mengatakan okey ultra loose policy ni yang menyebabkan yen lemah ni janganlah kita ni ayat Abe lah janganlah kita teruskan sampai bila-bila so stop lah dulu untuk kuat kat balik yen ini yang saya tunggu selaras sahaja berlaku ataupun sebaik sahaja berlakunya ending of BOJ easy policy ni yen akan jatuh bila memang kita tak tahu tapi kita hanya boleh standby secara teknikal hint sudah dikeluarkan di hin sudah nampak di sini peluang sell sangat-sangat strong di sini okey kat mana kita nak sell okey ni barulah kita pergi pada time frame kecil okey saya nak uh, ada soalan masuk tak ada eh soalan setakat ni tak ada okay. cuma berkenaan dengan macam mana nak faham cara market semasa lah tadi Aa, dah terangkan dah okey okey okay. okay. sebab saya saya tanya tu sebab uh, nak tahulah feedback kan okey sebab saya dah explain Macam mana kita nak faham fundamental Linkkan dengan technical Ok sekarang kita dah faham uh, Di sini adalah peluang sell Senang cerita terletak sini adalah peluang sell Yang ada Bukanlah Katakan confirm Tapi peluang tu ada Kita Trade ni kita bermain dengan probability lah Probability ke barang kalian Peluang sell wujud dalam kawasan ni Tetapi di mana yang terbaik Saya katakan Kita boleh ambil satu Area di sini ngam-ngam di sini. 1 4300 ataupun 1 4 300, atau 1 4 400. 1 1 4 400. Kita letakkan lain eh Kali hitam Ok, dia ngam di sini Body ni eh Itu adalah salah satu Point yang kita boleh gunakan untuk sell Ok Di sini, 114 Area ni lah ataupun kalau nak lebih tepat saya merasakan satu satu empat ok saya meletakkan di sini satu satu empat tiga ratus lebih kurang kita boleh pergi kepada time frame yang lebih kecil daily ok nampak ni eh kita paling simple ialah di sini saya nampak kenapa saya marking di situ ialah reason saya kita boleh nampak insert satu shape ellipse Okey. Apa yang kita boleh nampak? Ada tiga resistance, Satu, dua, tiga. Tiga kali percubaan dan tak mampu break. Price pergi lagi kembali ke sini. Dan bila kita buat marking ni. Okey. So memang area di sini adalah sesuai untuk sell. Sell area. Saya meletakkan situ sebagai sell area. di kawasan ni so tunggu saja ataupun nak ambil risiko awal pun terpulang lah tapi saya merasakan di sini adalah peluang yang terbaik untuk kita tunggulah ok di sini eh lebih kurang area dia ni ok Ah. Uh, di sini adalah secara teknikalnya kita mencari sel di kawasan ni ok lagi satu ini high ini low ini kawasan mencari high new high kepada pergerakan ni sebab tu lah kita mencari sell di kawasan ni ni high ni low ok nampak pergerakan ni so kita ada mungkin profit tu mungkin di sini low possible berapa potensi profit yang kita boleh buat kalau kita sell di sini dalam 200 pip ok saya nak ulang sekali lagi UJ ni sebab UJ ni adalah complete kepada complete analysis sebenarnya kita ada fundamental kita ada sentiment kita ada technical secara fundamentalnya pada minggu lepas sudah ada kenaikan di UJ kerana interest rate dinaikkan tetapi kita sekarang menunggu ini berlaku kalau ini berlaku bermaksud jatuhan akan berlaku UJ akan menguat tetapi bila berlaku memang tak tahu tapi sekali dia berlaku ok bila akan berlaku kita kena tunggu pada meeting ha, ah, ok silap kita boleh boleh buat anggaran sebenarnya meeting so tunggu saja meeting BOJ BOJ yang setiap bulan bulan ni bulan ni kita akan mula dengan AUD hmm. Uh, tarikh sebenar kita okay. akan kita akan uh, update balik lah bila tarikh sebenar. Tapi ap, kenapa saya kata meeting BOJ Mali? Semasa meeting lah Kuroda akan memberi hint Katakan, Katakanlah uh, ayat dia. Uh, Atralis policy sudah meet the inflation, meet the, the apa dia punya intention. So is is the time for us to uh, take back our policy and go back to normal. Walaupun dia tak buat lagi Hint tu pun dah cukup masa untuk jatuh Dah cukup dia eh? Dah jatuh. cukup. Dia jatuh tak jauh Tapi dah cukup untuk buat jatuhan hmm, oh, okay. Katakanlah di sini Tetapi Bila jatuhan sebenar akan berlaku Bila memang betul-betul tamatkan Dia akan jatuh Sampai di sini Itu yang akan berlaku kalau benda ni direalisasi direalisasi direalisasikan ah ha, payah sebut. <laughs> <laughs> Okey. Itu secara keseluruhan gambaran market. Inilah analisis. Kita menggabungkan keadaan fundamental dengan teknikal semasa. Okey, settle di UJ. Saya kalau ada orang nak nak request pair lain pun boleh. GU. GU. Hmm. Ini daripada Azri Azhar. Kita buka Baru. Salam cikgu Nak minta pandangan mengenai pair JBP USD Terima kasih Nama Okay GU Kita pergi Manly eh uh, Di Manly Okay sebenarnya kan JBP ni Nampak tak dekat, dekat, mana paras dia Secara simple lah Kita nak tengok kan Di Manly Jauh tak Ni bawah Ni kaki, ni kepala. Mana pusat? Pusat di sini. Okey, kepala, pusat, kaki. Ni bahasa-bahasa kita lah kan. Okay. Ha, bukan bahasa trader, bahasa kita senang cerita. So sebenarnya semua pair GBP berada di paras bawah. Memang berada pada paras yang murah. Ada possibility dia akan naik ke atas ni untuk stabilkan harga dia dalam keadaan unbalanced sebenarnya sebenarnya kat sini ni so price akan perlu pergi ke sini tetapi bukanlah bermaksud terus naik itu secara gang, anggaran awal so sebenarnya saya mencari buy GBP ok kita pergi pada range semasa saya, apa yang saya masukkan sebagai range semasa ialah ya, apa itu range range untuk uh, time bukan time frame pada masa ni range dia adalah di antara sini dengan sini bila kat sini uh, ini bawah atas tapi yang ke price semasa range semasa adalah di sini dan di sini kalau kita nampak kita boleh tarik ni kita boleh sambung ni ok apa ada kat sini kan ada engulf cell tu ok So kita boleh besarkan lagi Okey, ini adalah range semasa Saya tulis eh Kita dah kecil-kecilkan scope kita Kita nampak range semasa pergerakan lah ni Ini adalah range semasa Kita ada kepala, kita ada kaki So price betul-betul kat tengah Ini resistant ni support ok secara teknikal ni di sini price akan bermain dalam kawasan ni lah dia naik, dia turun ke apa ke memang dalam kawasan ni sampai dah sesuatu fundamental muncul yang akan menyebabkan price terus naik ok ini jangkaan saya saya buat macam ni pun ada ada reason bukan saya saya, saya ni ini jangkaan saya sebenarnya dua keadaan sama ada kat sini turun sikit je tapi kat sini dia patah balik naik so saya melihat kawasan ni sebagai satu support ni ok kalau kita tengok kepada ekonomi secara ekonomi, bila saya buat bacaan di fundamental, macamnya uh, eh, saya tunjuk bacaan fundamental saya. Okey, UK ekonomi dia dalam keadaan yang momentum yang sangat baik. Memang high rate dia tu dinaik selepas dinaikkan menyebabkan GBP tu menguat dan ada report yang mengatakan Q4 GBP adalah yang paling baik okay, kita tulis lah fundamental GBP strong Q4 growth. strong Q4 grow eh. Q4 sekarang lah. Q4. 3 bulan tak okay. 10, 11, 12 ada report mengatakan strong memang JBP tengah strong sekarang ni dia dah berjaya uh, atasi masalah pada Q1 dan petang tadi pun ada satu report yang menguatkan JBP sebenarnya factory report dia ok tetapi Brexit issue yang sangat-sangat menghantui GBP itu je yang meng menghalang GBP untuk naik tapi kita kena ingat Brexit ni uh, dia akan tamat pada 2019 uh, so Brexit memang kena jaga news ni penting kena jaga tetapi pada saya saya melihat GBP akan naik Okey, fundamental USD pula apa yang ada pada USD? Yes, dinaikkan interest rate sama dengan GBP. Tapi walaupun dinaikkan interest rate Adakah Trump gembira dengan kenaikan ni? Tak. Tak gembira eh? Tak gembira. Okey. Saya tunjuk. Tak gembira. Saya tunjuk bukti. sekejap eh ni lagu saya ok ini report ni pada 26 September minggu lepas Presiden Trump is not happy with Fed decision to raise interest rate memang uh, langkah yang diambil oleh Fed ni sebenarnya tak mendapat sokongan Trump sebenarnya aa uh, Walau, dan disebabkan ada lagi satu isu sebenarnya yang okey ada spekulator ataupun analyze analisis penganalisis mengatakan langkah federal ni yang menaikkan interest rate boleh menyebabkan recession recession ni adalah kegawatan just keep on hiking and could be could be setting the US economy for next recession bermaksud langkah fact ni betul tak betul Trump pun tak happy penganalisis penganalisis pun mengatakan benda ni tak boleh bukan benda yang baik sebenarnya ok apa kaitan dengan trade war ok yang kita bincang 2 minggu lepas atau minggu lepas dengan Pak Suruh okay. pasal trade war trade war dirancang untuk mengurangkan trade balance USD kita tengok previous pada bulan 8 trade balance USD pada kadar minus 72 billion dan pada sebelum di dirilis the new actual data market menjangkakan trade balance USD akan berkurang daripada 72 minus kepada minus 70 Memang dia negatif tapi negatif berkurang So benda yang positif lah uh, Hutang makin berkurang Tetapi apa yang berlaku Trade balance tu semakin membengkak Semakin lebar dia punya Negatif tu dia. So sebenarnya Trade balance dan trade war tu Tak berjaya Buat masa ni Dirancang untuk stabilkan trade balance tapi tak berjaya. tak berjaya So satu benda yang tak positif Untuk USD Dan initial jobless claim pun meningkat Report ni dikeluarkan Pada 27 September Kamis lepas Initial jobless claim naik Sebelum ni 2.01 Naik kepada 214k Ada kaitan dengan Sekejap meh Tunjuk Okay US Hurricane Florence Okay uh, Hurricane tu taufan lah Dia buat taufan Berlaku menyebabkan dia punya Unemployment Rate dia meningkat sedikit so USD sebenarnya pun dalam keadaan yang tak berapa memberangsangkan walaupun dia menaikkan interest rate tone yang di, tone intonasi yang dikeluarkan oleh uh, Trump tidak selari dengan Federal Reserve dia nak strong pada awal tahun ni intonasi Trump kata aku nak USD kuat Fed pun kata ok kita naikkan interest rate so gabungan intonasi tu menyebabkan hawkish hawkish ni benda yang sangat-sangat positif. Sebab tu USD sangat-sangat strong daripada awal bulan sampai hujung, sampai bulan sekarang. Tetapi pada bulan ni, intonasi tu bercampur. Mereka juga ada masalah di trade balance. So, saya melihat eh uh, fundamental GBP lebih positif, lebih positif. Okay. berbanding USD bercampur ok ok dagangan yang terbaik apabila kita mencari currency yang mana satu pihak sangat positif satu pihak sangat lemah tapi untuk GU ni kita ada GBP yang lebih positif USD nak katakan terlalu kurang kuat pun tak juga Tapi dia tak kuat, tak akan sekuat GBP Dan ada report mengatakan GBP GU akan paras GU uh, pada tahun ni akan meningkat GU ni pen ni akan meningkat berbanding tahun lepas So akan ada kenaikan Ini report yang dikeluarkan eh Yang saya nak cari link tu banyak tapi saya tak ingat kat mana link tu saya boleh nanti saya share dalam group lah link tu saya ada ada share dekat Facebook saya sebenarnya sekejap eh kita buka Facebook sekejap kat mana sumber-sumber bacaan yang saya buat itu saya tunjuk supaya senang lah benda fundamental ni kena banyak baca senang cerita banyak baca tak tak baca memang tak dapat kita faham fundamental kita akan lebih mudah membuat jangkaan gerakan saya letak air kamis jumat itu okey ni ni eh ini adalah bahan bacaan saya kita ada uh, yang saya letakkan link ke semua bank utama dunia bank Canada bank England Federal Reserve BOJ RBA RBNZ S&P, ECB dan saya juga ambil juga Ada tiga yang major bank Yang memang dia aktif bagi view pasal forex ni Scotia Bank, CIBC Bank dan MBC Dan ada beberapa lagi Citibank pun aktif juga Maybank pun ada tapi saya yang aktif lah yang worldwide saya ambil yang ni Dan web, web page ni Sterling ni, pound sterling ni Pada saya antara yang terbaik Sebab apa? Sebab dia gabungkan semua ni dia macam web uh, pound sterling live ni owner dia tu macam bukan macam saya lah tapi cara dia macam saya lah dikumpul data-data dibuat dalam bentuk web page so kita boleh ambil kesemua data tu kat sini je hmm, oh, okay. dia sangat-sangat membantu betul-betul sangat membantu dan of course lah kalau kita tak tak yakin boleh je kita terus buka kepada ni kalau rajin lah pada saya pound sterling saya buka ni dulu lepas tu baru saya buka yang lain Okey, di sini memang ngam betul-betul fundamental technical full. Okay, lepas tu kita pun kena tahu juga lah pasal news-news dunia yang kita boleh ambil di CNBC, di Financial Times dan di sini apa eh? Saya rasa Bloomberg sebenarnya, okay So kita back to sini. Kita dah faham, kita nak mencari buy GU. Ah, ini time frame monthly. Kita boleh bergerak kepada weekly. Memang minggu ni saya memang macam detail supaya saya menjawab soalan lah apa itu fundamental sebenarnya supaya memudahkan saya lepas ni kalau tanya apa fundamental saya, suruh tengok video ni je kan <laughs> tak boleh kan? nah, tengok balik ni ok DGU kalau kita buka pada time frame monthly saya yang, yang saya nampak kita ada satu di sini You do, saya pun tak sure doji ke apa, mungkin doji kot. Saya pun tak tak expert sangat. Saya menanti je price ni di sini. Mampu ke tidak price melebihi kawasan ni, dua kawasan ni. Ataupun kawasan ni akan menjadi support untuk kita buy. Okay Saya meletakkan sasaran saya akan buy di sini. Buy area saya. Ni kasar eh secara kasar kita buat jangkaan ok disebabkan kenapa saya nak buy di sini saya melihat ni ni ada seller yang masuk untuk menekan price turun lebih ke bawah mencari footing kembali ataupun membuat double bottom yang dimasukkan double bottom faham kot masuk tak? tak apa saya explain lah saya cari dalam bentuk ni eh ok double bottom pattern cuba kita tengok eh google simple je kita kan dunia cyber sekarang. Ya, betul. So <laughs> rajin tak rajin je. Manfaatkanlah. Ha, double bottom pattern. <laughs> ni, kemungkinan price mencari yang ni kot. Eh, hilanglah. Ha ni, first bottom saya ke bottom atau macam ni. Tak, tak, tak. So, kemungkinan yang ni first bottom di double bottom inilah buy area kita. So nak buy sekarang tu memang pada saya tak sesuai sebab kita ada ni ada shadow yang panjang menekan ke bawah Kemungkinan price akan turun Ambil order di sini baru naik Ni weekly Kita marking je dulu weekly Kita pergi kepada Daily Ok ni dia daily Ok Di mana yang Yang sesuai untuk kita marking Saya rasakan di sini Ni satu Okey. Di sini satu ataupun terus ambil di sini. Ini betul-betul double bottom ni. Okey. So berapa jatuhan? Oh jauh tu 300. Disebabkan nak break ke atas ada halangan di sini. Ini kan engulf sell. Sel di sini kan. So sini ada support. So saya merasakan price akan turun dulu. support di sini, next support di sini. Jangkaan yang kita boleh buat disebabkan atasnya ada engulf cell dan price pun tak mampu masuk lagi, di sini pun hari ni pun naik tapi meninggalkan shadow, ada kemungkinan price akan pergi ke sini. Baru dah dia naik ke atas atau break ke atas ataupun dia meneruskan untuk membuat double bottom baru dia naik ke atas ok, dua keadaan eh tapi mungkin, adakah mungkin di sini tengah-tengah ni dia ada sedikit arangan pun ada juga sebenarnya kita nampak ni, di sini ada previous previous support kalau kita sambung support ni Okay, ini adalah kawasan yang saya akan perhatikan lah. Adakah break ke bawah untuk mencari support ni untuk membuat double bottom ataupun terus melihat ke atas. Ini flag. Flag pattern. pattern yang... Okay, nampak? Flag pattern. Break flag pattern ni masuk balik pergi sini dan turun. So, ini adalah kawasan yang saya rasa sini lah area sini support ni Yang terbaik untuk kita buy Tunggu Ok USD masih lagi me, uh, Kesan interest rate dinaikkan pada minggu lepas tu Mungkin masih ada So get ready kawasan bawah ni lah Untuk buy sekarang ni mungkin agak berisiko Ok tapi Kita kena sentiasa alert Adakah mampu break benda ni biru ni dan of course, saya ada group support saya Kami akan berbincang dari masa ke semasa lah Sama ada nak buy di mana Tapi ini secara kasar ni macam ni lah Okay, settle GU Settle GU, ada pair lain tu, kita pun dah lah hmm. Saya rasa cukup kot hmm, Saya rasa malam ni input banyak juga kot Fundamental, technical Okay So apa-apa hal, senang saya ulang sekali lagi ni nombor saya ni fb saya so kalau ada nak nak tanya tu boleh lah tapi kalau saya tak layan tu maaf lah kadang-kadang saya penat juga kadang, -kadang ramai sangat layan kena faham okay. lah kat situ <laughs> kan kita pun dah bagi top percuma malam ni kan di sponsor okay. oleh CTC, CTC so FN. dah banyak kot ok, cukup uh, setakat ni ok, uh, baik uh, tu dia, ribuan terima kasih di kerana kepada cikgu Ahmad Faizuddin yang telah uh, berkongsi dengan kita untuk uh, episod yang ke-13 uh, dan uh, saya rasa banyak yang uh, yang menarik yang telah pun dikongsikan dan diharapkan anda semua akan terus uh, berada dalam keadaan yang uh, sehat Emosi sihat daripada Sekaligalnya lah Untuk anda memulakan trade anda ya Semoga anda berjaya Ok terima kasih cikgu Faiz Sekali lagi Dan kita akan uh, Jangan lupa esok uh, Segmen di sebelah malam Adalah segmen Bersama dengan cikgu Hassan Hashim So peminta lagu uh, Ucapan Kita buat awal Kemudian 10.30 malam Esok kita ada Cikgu Hassan Hashim Dalam Bicara Teknikal Setiap hari bersama dengan Siti Siti FM Siti anda bersama dengan kami Kami tunggu di sisi anda